kepada yang kedua, Al-Quran dan Sains 2. Okay, dalam topik ni kita nak lihat bagaimana adanya dorongan ataupun sentuhan keilmuan di dalam Al-Quran yang berunsur saintifik berkaitan alam cakrawala, matahari, bulan, bintang dan bumi. Jadi berkaitan alam cakrawala, kalau kita melihat definisi cakrawala itu bermaksud langit atau lengkung langit, ataupun didefinisikan di dalam kamus pelajar, seluruh bintang dan planet di langit, termasuk bulan dan matahari, ataupun peredaran bintang-bintang dan lain-lain di langit ataupun kaki langit. Jadi kesimpulannya cakrawala ni ialah berkaitan alam semesta lah, langit, bintang, planet dan sebagainya. Jadi menurut istilah astronomi yang berasal daripada perkataan bahasa Yunani, astro. Kat rumah kita pun ada astro kan, siaran televisyen tu astro. Jadi astro tu berarti perihal bintang. Hal ehwal berkaitan bintang, astro. Dalam bahasa Inggeris, astronomi, berarti ilmu matahari, bulan, bintang dan planet-planet dan sebagainya. Menurut Asfahani, adalah Mu'jam Mufradatul Alfazil Quran, perkataan astronomi dalam bahasa Arab disebut ilmu falak atau ilmu falak at-tabi'i. Berarti ilmu fenomena astronomi. Perkataan al-falak berarti perjalanan bintang. Yang sebelumnya saya telah nyatakan, ataupun orbit, peredaran, tempat peredaran. Berarti perjalanan bintang atau pergerakan bintang. Oleh itu ilmu falak atau astronomi ialah satu bidang ilmu tentang pergerakan dan agihan bintang dan cakrawala atau planet-planet lainnya. Jadi alam cakrawala ni berkaitan tentang alam penciptaan makhluk-makhluk yang berada di atas bumi sana tu. Kita lihat ada bintang, bulan, planet-planet dan sebagainya. Dan berkaitan dengan falak. Falak yang saya nyatakan adalah orbit. Bagaimana beredar, cara peredaran tu, tempat peredaran bintang-bintang itu. Jadi dalam Al-Quran, perkataan falak, fa, lam, kaf disebut banyak 2 kali sahaja dalam Al-Quran, iaitu falak. Pertama dalam surah Al-Anbiya ayat 33. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa huwal ladzi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahun. Falak. Fa, lam, kaf, falak. Tempat peredaran ataupun orbit. Ya, artinya dan dialah Tuhan yang menjadikan malam dan siang, matahari dan bulan, tiap-tiap satunya beredar, terapung-apung. Itulah maksudnya beredar, terapung-apung di tempat edaran masing-masing. Tempat edaran masing-masing itu namanya falak. Falak. Ini ayat pertama. Dalam surah Yasin ayat 40. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wa la yusabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Falak. Fa, lam, kaf juga falak. Dan dengan ketentuan demikian, matahari tidak mudah baginya mengejar bulan dan malam pula tidak dapat mendahului siang kerana tiap-tiap satunya beredar, terapung-apung di tempat edarannya masing-masing. Jadi bulan, matahari itu beredar di tempat edaran. Tempat edaran itulah namanya falak. Jadi semua berada di atas ataupun di landasan masing-masing, alam semesta, alam cakrawala ini. Dan dalam Al-Quran, bila kita melihat kepada tiga makhluk yang biasa kita lihat ni, yang menjadi tanda kuasa Allah Ta'ala, iaitu matahari, bulan dan bintang, ada disebut dalam Al-Quran. Kalau kita lihat di sini, nyatakan matahari ataupun asyamsu disebut 33 kali dalam Al-Quran. Perkataan bulan, al-qamar, disebut 27 kali dalam Al-Quran. Dan ataupun perkataan bintang, an-najmu, an-najm, bintang. Kalau Najmuddin, bintang agama. Jadi bintang An-Najmu tu disebut 13 kali dalam Al-Quran. Okey, itu berkaitan cakrawala. Bila kita melihat berkaitan matahari dalam Al-Quran, Al-Quran ada juga menyebut dalam berkaitan matahari. Kalau lihat di sini, Allah menyebut sebanyak 33 kali perkataan asyamsu. Jadi berdasarkan jadual tadi, dalam Al-Quran matahari disebut 33 kali. Ni hanya beberapa ayat saja yang saya nyatakan. Antara ayat-ayatnya ialah dalam surah Yasin ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasyamsu
tajri li mustaqarrin laha. Dzalika taqdirul azizil alim. Dan sebahagian dari dalil yang tersebut ialah matahari, wasyamsu dan matahari, tajri, ia kelihatan beredar ke tempat yang ditetapkan baginya. Li mustaqarrin laha tu tempat yang telah ditetapkan baginya. Zalika, itulah dia, takdirul. Takdir, Tuhan yang maha kuasa, maha mengetahui. Jadi matahari dah disebut dalam Al-Quran. Pada zaman Nabi Muhammad SAW lagi, waktu tu sains belum berkembang sebagaimana sekarang. Waktu tu Nabi Muhammad telah diberitahu oleh Allah SWT bahawa matahari itu tajri, bergerak, tajri. Kalau kita belajar bahasa Arab, kataan tajri itu berlari. Berlari. Contoh Ikmal Reza, yajri. Berlari. Ikmal Reza berlari. Fil mal'ab, di padang. Jadi matahari, takkan matahari berlari. Allah menggunakan kataan tajri, berlari di tempat yang telah ditetapkan. Bermaksudnya adanya pergerakan. Pergerakan. Tapi apabila kita faham secara bahasa kita, berlari itu bermaksud pergerakan yang laju. Pergerakan yang laju. Kalau berjalan, pergerakan yang perlahan. Kalau berlari, pergerakan yang laju. Tapi Allah menggunakan kataan tajri, matahari itu tajri. Matahari itu berlari di tempat yang telah ditetapkan baginya. Mungkin matahari itu bergerak secara laju lah. Kalau ikut perkataan tajri itu tadi. Tapi adanya unsur pergerakan. Matahari itu tidak statik, tapi matahari itu bergerak. Sebagaimana yang dinyatakan sebelum juga, ada pandangan-pandangan ulama ataupun ahli falsafah kuno mengatakan bukan bumi itu yang mengelilingi matahari. Ada yang katanya bulan itulah sebagai pusat bumi, pusat alam semesta, tapi ada yang mengatakan matahari. Itu perbezaan teori pada zaman dahulu. Tapi perkembangan sains menyaksikan matahari lah sebagai pusat alam semesta. Dan ia tidak statik, dia bergerak. Sebagaimana firman Allah SWT dalam surah Yasin ini. Kemudian ada ayat lain dalam surah Yasin juga ayat 40, la syamsu, bukanlah matahari itu yang bagi laha, tidak semestinya, tidak mudah baginya antudrika, mendahului al-qamar. Matahari tidak boleh mendahului qamar. Memanglah matahari tidak boleh mendahului bulan sebab masing-masing bergerak di tempat masing-masing. Kalau katakan ilmu sains tidak berkembang, mungkin manusia melihat matahari ada pada waktu siang, pada waktu malam adanya bulan. Siapa yang mendahului siapa? Rupa-rupanya matahari itu tidak boleh mendahului bulan kerana masing-masing bergerak di tempat masing-masing. Walal lailu sabiqun nahar, dan tidaklah malam itu boleh mendahului siang. Maksud malam bermula dulu, tidak boleh mendahului siang, siang kemudiannya. Semua bergerak fi falakin yasbahun, di tempat-tempat masing-masing. Ini berkaitan matahari lah. Jadi matahari ada disentuh, dinyatakan oleh Allah SWT sebelum ilmu sains itu berkembang. Al-Quran telah disentuh, telah menyentuh tentang isu matahari ini. Dan disebutkan juga Allah menyatakan dalam surah Ar-Rahman ayat 5, asyamsu, matahari, wal qamaru, dan bulan itu bihusban, dengan peraturan-peraturannya dan hitungan-hitungannya dan pengiraan-pengiraannya yang tertentu. Lalu menurut permohonan sains moden, ayat ini membuktikan bahawa matahari dan bulan ada mempunyai mekanisme yang tertentu, yang tepat dan diukur dari segi suhunya, volumenya dan jaraknya. Kalau matahari itu terlebih atau kurang sikit jaraknya dengan bumi, maka akan ada perubahan suhu, sama ada suhu panas ataupun suhu sejuk, akan terbakar atau akan beku. Jadi ada kiraan-kiraan dia. Matahari dan bulan itu ada pengiraan yang tertentu. Allah telah menyatakan dah lama matahari dan bulan itu memberi kesan kepada bumi sebab ada hitungan-hitungan yang tertentu lah. Begitu juga dengan bulan akan mempengaruhi berlakunya air pasang ataupun air surut pada laut, pada permukaan bumi. Okey, berkaitan bulan. Bulan pula dinyatakan tadi dalam jadual ada 27 kali disebut. Antaranya ialah dalam surah Yasin ayat 39. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal 'urjunil qadim. Dan bulan pula kami takdirkan dia beredar melalui beberapa peringkat. Qaddarnahu manazila. Manazila tu beberapa peringkat sehingga di akhir peredarannya kelihatan kembalinya pula ke peringkat awalnya seperti berbentuk melengkung seperti tandan yang kering. Tandan yang kering. Allah membawa perumpamaan bulan tu dia akan kembali ke tempat awalnya, peringkat awalnya seperti tandan yang kering. Semua kalau dapat lihat tandan tu, biasa
biasanya berkaitan dengan kelapa kan, tandan kelapa. Bagaimana tandan kalau kelapa kalau ada kering, ada membengkok, melengkung macam itu itulah seolah-olah bentuknya bulan Jadi Allah telah menyentuh bulan tu ada melalui beberapa fasa fasa-fasa tertentu. Jadi bulan ni sentiasa berada pada orbitnya mengelilingi bumi kerana adanya daya tarikan graviti antara bumi dan bulan. Walau bagaimanapun orbit bulan bukan berbentuk bulat tapi berbentuk elips. Hitung panjang jarak antara bulan dan bumi dinyatakan 384,000 kilometer. Oleh kerana orbit bulan bertindak elips, maka jarak paling minimum antara bulan dan bumi 363,000 kilometer. Bulan bukan sahaja dipengaruhi oleh graviti bumi, bahkan juga dipengaruhi oleh adanya graviti matahari yang menyebabkan perubahan pada kelajuan bulan. Jadi melalui kajian ni menyaksikan bahawa bulan tu bergerak secara elips, bukan bulat. Jadi pergerakan dia bukan melalui pada jarak yang sama, statik pada setiap pusingan. Tapi paling jauh 384,000 km, yang paling dekat pergerakannya menghampiri bumi 363,000 km. Berkaitan bintang, bintang disebut dalam Quran sebanyak 17 kali. Antaranya ialah a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Dan ia mengadakan tanda-tanda panduan jalan dan dengan bintang-bintang pada waktu malam. Wa bin najmi, dan dengan bintang-bintang hum yahtadun, mereka dapat mengetahui arah yang hendak dituju. Yahtadun, mereka mengambil petunjuk. Mereka mengambil petunjuk dengan adanya bintang-bintang. Dalam surah An-Nahli ayat 16. Ini contoh ayat yang ada perkataan bintang. Allah menyebut bintang dalam Al-Quran. Dalam ayat yang lain, Allah menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, dalam surah Al-An'am ayat 97, wa huwal ladzi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr qad fassalnal ayati liqaumin ya'lamun. Dan dialah yang menjadikan bintang-bintang an-nujum. Kalau satu bintang an-najmi, kalau bintang-bintang an-nujum, bagi kamu supaya kamu berpedoman kepadanya dalam kegelapan, supaya kamu dapat mengambil petunjuk ketika dalam kegelapan, fi zulumatil, zulumat kegelapan, al-barri darat, wal bahri dan laut. Qad fassalnal ayati liqaumin ya'lamun. Sungguhnya kami telah menjelaskan tanda-tanda kebesaran kami satu persatu bagi orang-orang yang mengetahui. Jadi dalam ayat ni Allah menyatakan Allah menjadikan bintang-bintang itu supaya manusia tu ambil petunjuk, ambil panduan atau jadikan panduan ketika dalam kegelapan. Dalam kegelapan darat dan kegelapan laut. Bermaksud apabila di darat gelap waktu malam dan di laut gelap waktu malam, maka bintang itulah yang dijadikan sebagai panduan, panduan arah, arah tujuan. Kenapa bintang? Rupa-rupanya bintang tu, kalau kita lihat di sini, menurut kamar astronomi, bintang tu merupakan objek samawi yang bergas, yang ada gas yang menghasilkan cahayanya sendiri. Ia juga dikenali sebagai berbola gas panas yang menghasilkan cahaya terang pada waktu malam. Cahaya bintang itu ialah tenaga yang dihasilkan melalui proses pelakuran nukleus, iaitu proses penukaran atom hidrogen kepada atom helium di dalam terasnya untuk mengeluarkan cahaya. Jadi rupa-rupanya ayat Quran yang mengatakan pada waktu malam gelap tu menjadi panduan arah ialah bintang. Bintang dijadikan sebagai arah panduan. Rupanya bintang tu mengeluarkan cahaya. Pada waktu malam dia akan mengeluarkan cahaya dan menjadi panduan untuk arah-arah tertentu. Itu berkaitan bintang. Kemudian berkaitan bumi, Al-Quran ada menyebutkan juga tentang bumi dalam bahasa Arabnya al-ard. Antaranya ialah dalam surah Az-Zumar ni ayat 5, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, khalaqas samawati wal arda bil haqq. Dialah Allah telah menciptakan langit, as-samawat langit, wal ard dan bumi dengan benar, dengan sebenar. Yukawwirul laila 'alan nahari wa yukawwirun nahara 'alal lail. Wa sakhkhara syamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma ala huwal azizul ghaffar. Yang ia pula menjadikan malam, yukawwirul laila 'alan nahar, menjadikan malam itu melingkari siang. Wa yukawwirun nahar, dan menjadikan siang, yukawwiru nahar 'alal lail, melingkari malam dengan cahayanya, dan ia menjadikan matahari dan bulan beredar menurut perintahnya
tiap-tiap satu dari keduanya beredar untuk satu masa yang telah ditetapkan. Ingatlah, dialah yang maha kuasa lagi maha mengampuni. Jadi dalam ayat ini Allah menyatakan ada sebut perkataan al-ard, bumi. Allah telah menyentuh tentang perihal bumi. Jadi bumi itu adalah antara penciptaan yang menjadi tanda kekuasaan Allah SWT. Perkataan Arab yang digunakan dalam ayat ni kalau kita lihat, yukawwirul lail 'alan nahar, kawwara, yukawwiru. Bermaksud menindihkan atau melingkari. Seperti serban yang dilingkarkan mengelilingi kepala. Yukawwiru. Jadi penindihan dan pelingkaran malam dan siang hanya boleh berlaku jika bumi ini bulat. Jadi Allah telah membuat ataupun menyebut perkataan yang tepat tentang sesuatu itu, tapi hanya dapat diketahui selepas adanya kajian. Jadi perkataan tindih atau melingkari itu malam dan siang itu hanya berlaku jika bumi ini bulat. Jadi secara tak langsung membuktikan bumi ini bulat. Bukan bumi itu mendatar. Bumi ini bukanlah bulat seperti bola, tetapi berbentuk geospherical, geobulat. Pada zaman lampau manusia percaya bumi ini rata. Sejak berkurun lamanya. Waktu tu sains belum mencapai zaman kegemilangannya ataupun manusia belum mencapai tahap pemikiran yang saintifik. Jadi manusia takut untuk berlayar, takut jatuh. Jatuh di tebing bumi. Di ujung tu ada jatuh. Sir Francis Drake, orang pertama yang membuktikan bumi ini bulat pada tahun 1907. Dia nyatakan di sini. Jadi berlakunya fenomena siang dan malam juga membuktikan bumi ini bulat. Allah menyatakan dalam surah Luqman ayat 29, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam tara annallaha yulijul laila fin nahar wa yulijun nahara fil lail wa sakhara syamsa wal qamar kullun yajri ila ajalin musamma wa annallaha bima ta'maluna khabir. Tidakkah engkau memastikan bahawa Allah memasukkan malam pada siang dan memasukkan siang pada waktu malam, dan ia memudahkan matahari dan bulan untuk faedah makhluk-makhluknya. Tiap-tiap satu dari keduanya beredar untuk satu masa yang telah ditetapkan. Dan ingatlah, sesungguhnya Allah Maha mengetahui dengan yang mendalam akan apa yang kamu lakukan. Jadi perkataan masuk tu, yulijul laila fin nahar, memasukkan malam dalam siang, bermaksud memasukkan di sini bermakna malam bertukar menjadi siang secara perlahan-lahan. Memasukkan tu maksudnya menjadi siang secara perlahan-lahan dan bertahap-tahap. Dan begitulah sebaliknya, malam menjadi siang pun, siang menjadi malam pun perlahan-lahan bertahap-tahap. Jadi kejadian ini berlaku bila bumi bulat. Bumi bulat akan bergerak pusing perlahan-lahan kan, bertahap-tahap. Kalau rata ataupun tidak bulat, sudah tentu perubahan malam dan siang berlaku secara mendadak dan bukan perlahan-lahan. Dia cepat. Tapi pergerakan yang bulat tadi tu, bergerak secara bulat perlahan-lahan tadi, membuktikan berlakunya siang dan malam secara perlahan-lahan dan bertahap-tahap. Ini selepas pengkajian. Jadi itu berkaitan sains yang disebut dalam Al-Quran, berkaitan sains alam cakrawala yang menyentuh tentang matahari, bulan, bintang dan bumi.